Well, hey, what's up on the anger? Mana? Dia ke Ang? Lagi. Dia budak ni bawa. Dia kata ada hadiah untuk Ang pagi-pagi. Wow. So, apa? Ini hat bagi teacher ke? Hat bagi teacher? Terima kasih. Betul ke ikhlas ke? Terima kasih. What order ada? Cuma Rada. Open it. Open your bag. Kau bawa untuk teacher ke? Mana? Saya nak tengok. Tak apalah. Wah, terima kasih. Yeay, dah buat dua. Nerima mana? Nerima, thank you so much. Mana? Thank you. I got 3. 1, 2, 3. Okay, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Hak Erfa, thank you so much. Warada, thank you so much. Nerima. Mwah. Yeah. Say hi. Hi. Esok mau buat sempat banyak lagi tau, Jo'oy. Mana eh? Jo'oy.